ditendang. Balaknya ditendang. Ampun. Balaknya ditendangin satu-satu. Ayah. Belanya ditendangin satu-satu. Bu, bolanya tendangin. Ambil kudanya, kudanya. Tendang. Ampun, ampun. Naikin kodanya. Ayo, ya. Ngecas, ngecas, sampean. Eh, bolanya ditendang, nggak gulung-gulung. Bolanya ditendang, le, lagi. Apa? Aduh, aduh. Tendangin le, belakna le. Ya, ya. Belanya ditendang. Ampun. Udah belum? Hah? Udah? Belum. Ampun.
Hea, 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 naik kuda. Sini, sini, bolanya dikumpulin. Bolanya dikumpulin, bolanya. Bolanya dikumpulin. Udah. Awas. Udah belum? Sini. Belum. Hah? Belum. Jangan sakit. Sakit, jangan. Berdiri. Lepas. Sini. Udah. Jangan jatuhan. Udah, ya. Ayo. Udah. Belum mau berhenti dia. Jatuh kamu ngawang guling-guling kayak gitu. Udah capek. Sini. Anterin sini, Le. Sini, Le. Let's go. Anterin sini. Ambil sini. Jangan guling-guling. Sini. Bawa sini. Jangan guling-guling. Bawa sini, Rey.
Hei. Hei, bawa sini. Asgap. Bawa sini. Aduh. Aman. Bawa. Capek. Udah capek sini. Hei, bawa sini belanya. Bawa sini. Bawa sini satu. Belanya bawa sini satu. Bawa sini satu. Ayo kita main ke pantai situ loh. Awas. Yuk, udah. Sana ya. Ampun bener ini. Sambel ini. Nggak tahu. Ini nih, merah nih. Bawa sini, Le. Cuman. Bawa sini. Bolanya bawa sini. Belum. Sini, bawa sini. Bolanya bawa sini satu, nak.